dia. Tentu dia tak boleh nak melambung. Yoi. Viral di media sosial, satu rakaman video dashcam memaparkan insiden membabitkan seorang penunggang motosikal yang dipercayai menunggang dengan laju. Dalam rakaman itu, penunggang terbabit secara tiba-tiba dilihat hilang kawalan dan terjatuh ketika berada di satu selekoh. Rakaman tersebut yang kini tular turut mengundang pelbagai komen dan reaksi netizen di laman sosial. Laju sangat. Laju sangat. Ayah jaga orang sodok kita pula lagi. Jangan laju sangat, Ran. Pelan sikit. Oh, ya tu dia tak boleh nak melambung weh. Pelan sikit. Ya Allah, dah kata dah. Laju sangat. Laju sangat. Ayah jaga orang sodok kita pula lagi.